Aduh, dia datang. Datang. One, two, go. Kena, mantap. Tengok. Boleh jadi pemburu bertauliah. Pemburu. Pemburu ni. Itu apa tu? Rusa ke kerbau? Kerbau kan? Okay, jom. Eh, mantap. Okay, jap. Cuba try balik naik sini. Cik, orang nak, nak cuba kehebatan lah pula. Sup. Wow, kena. Uish. Ni baru ada spear ni. Belum ada anak panah ni. Dah boleh. Dah boleh nak lawan boss ni. Ha, kan? Macam overconfident pula lah. Mampir ni. Okay, 7. Eh, banyak lagi. Kena ambil banyak lagi. Baru 7 eh. Aduh mak eh. Mana nak pergi? Dah, kita jalan-jalan lah tu. Sambil-sambil ikut kalau nampak kan. Batu ni apa benda? Ni apa? Dah ambil ni? Dandelion. Dandelion. Yelah, dah ambil dah dulu. Aku lupa. Tak ingat. Padahal ini video ni, kalau korang tengok yang part 1 tu semalam aku main. Ha, tapi aku dah lupa. Tak ingat. Semalam kah? Semalam lah. Aku rasa lah. Aku rasa semalam. Sebab tak ingat. Sebab kan aku baru set up balik. So banyak benda aku kena catch up balik. Nak buat OBS. OBS pun dah baru. Aku pakai OBS lah. OBS 2.8 bukan? Bukan 2.8. OBS 28, version yang ke-28. Biasa lah pakai. Sedap lah. So aku kena set up balik OBS, set up mic. Lepas tu video semalam first tu tak ada mic sebab aku tak set up lagi. Saja lah, try-try kan. Ya, ni pun aku ada, barulah ada, kata apa, ada time balik lah sikit-sikit nak orang kata apa, nak buat video. Ha, kan. Itu pun tak lah, aku rasa for fun je lah. Aku nak serius sangat pun macam sebab kita kerja kan. Aku tak tahu macam mana orang lain boleh boleh bahagi masa buat YouTube video. Leceh oh, buat video ni YouTube. Kalau streaming tu mungkin lah orang kata apa macam jumpa. Macam senang sikit. Bukan senang lah, maksud aku kalau record, lepas record nak kena edit, lepas edit nak kena upload kan. Kalau streaming tu dia terus upload auto. Try Usha balik dari sini boleh tak? Sup. Oh, kena bye. Mantap. Aduh. Okay lah, okay. 8 baru. Tak payah nak mantap sangat lah. Baru 8. So aku pun orang kata apa, sebab aku suka main game. Ha, so bila datang balik semangat tu nak main game tu, dia rasa macam nak sharing lah. Sampai suka-suka. Saya saja buat. Apa ni? Flynn. Okay, kumpul lah halang-halang. Ha, ni datang ni. Biawak air. Oh ya, aduh. Jujur aku. New material. Nah lama ada makanan apa benda tu. Lizard tail. Kan orang kata for fun saja je. Kalau nak compete dengan hotel-hotel kat luar sana, oh memang tak lah. Melainkan kalau macam aku boleh full time benda ni kan. Memang kalau full time seronok lah, best lah. Tapi tu lah, nak cari audience lagi. Aku tak tahu aku punya apa ni, audience macam mana kan. Siapa dia ni, siapa kan. Itu setapak buat apa kan. Itu lah. Orang kata apa, cari tune. Kita nak cari tune tu. Jadi kalau dapat tune, sedap.
Okey lah, mencecik pula aku kan. Tapi kita nak malam ni, jom balik. Aku rasa tak cukup lah. Kena buka. Aduh, jom balik, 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 balik dulu. Mana rumah kita? Aku rasa kat sini kot. Ah, bodoh. Kejar aku. Ai. Aduh, mai. Eh, dua, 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 dua. Kau ajar. Okay. Oh, oh. Alamak. Dengar pula. Tak apa. Jom, balik dulu. Aku rasa macam dekat je. Eh, aku rasa area sini je rumah. Kan? Silap tak safe. Lama aku tak tanda dekat map. Menggagau cari. Aduh, mak. Mana lah? Mak. Bukan ni, ni rumah. Bukan lain. Mampus. Tak ada rumah. Alamak. Ni pokok-pokok yang aku tebang je aku rasa. Oh, tu dia. Oh, sikit baik nampak unggun api dia jauh. Oi. Kalau tak nanya, nanya. Okey. Nampak, nampak dia punya ni unggun api terapung. Apa terapung tu? Apa terapung? Okey, jom. Kita masak dulu, masak, masak dulu. Masak. Kan? Nak kumpul ni tak dapat. Apa kita masak dulu. So, kita ada 7 daging kerbau. Dengan 6 daging rusa. 1 inedible when raw but proved to be quite tasty snack if cooked. Okay, tengok dia masak. Okay, so kita kena tunggu lah depan ni. Jangan hangus lagi. Kita nak well done. Just nice. Mwah. Aduh, mak. Okay, dengar dulu. Elok. Buka kuat sikit volume. Ah, tu dia. New item. Cook boar meat. Ha, baru lah. Betul. Ha, masak lagi. Kena tunggu lah depan ni. Tak apalah. Tunggu jap. Sementara menikmati pandangan malam. Oh, tu. Snack. Sini kau. Ni aku nak bakar. Aku nak masak kau punya ekor. Lagi dia. Berapa dah? 4. So, 4 daging eh. 4 daging. Health 30 nyawa dia bagi. Apa mantap. Stamina 10. Okay. Gantuk tu. Masak. Tunggu masak kan. 6. Alamak. Eh, kejut aku. Ingat kau datang tadi. Kau datang tadi aku nak standby nak ekor kau. Ni macam ni ekor. Ni nak masak ekor. Dekat sikit. Ni ekor. Ni daging kerbau. Oh, ekor masak dulu. Eh, kau sentak. Mana? Eh, mana? Oh, tu dia. Grill neck tail. Oh, panggang eh. salah. Oh, ni yang kita nak daging rusa. Hui, apa tu? T-bone. Hui. Lapar tu. Hei, bukan T-bone, apa lah. Tak tahu, boleh kan? Oh, tu dia daging rusa.
Okay, last. Tunggu jap. Yuk. Okay, last. Habis. Alright. Okay, settle. Jom masuk rumah. Masuk rumah. Buka pintu. Okay. Saya simpan dulu barang. Sekejap, nanti. Sebelum simpan barang, kita tengok apa yang kita boleh buat. Pants. Kita boleh buat pants. Jom kita buat seluar. Pants. Okay, new item. Rag pants. Okay, nice. Lepas tu kan. Nah, okay, ni kan dia tak pakai seluar kan. Tak malu kan. Apa tak pakai seluar. Okay, a simple remedy for. Okay, pakai. Right click kan. Equipping red pants. Nice. Okay lah tu. Okay lah. Pakai sopan sikit, elok sikit. Pakai seluar kan. Okay. So aku punya, kita punya, apa nama ni, armor pun bertambah. Okay, sebab tengok eh. Kalau apa nama ni, quality 1, durability dia 8.8 kan. Durability armor 1. Armor. So kita nak armor lah banyak. Dan quality 1, durability 100. Sebab kita ni baru seluar baru, seluar baru. Okay. Repair station level 1 dengan armor 1 kan. Yalah, takpelah daripada tak ada. Pembelahan kayu. Okay. Okay, kita repair-repair apa yang patut. Ni tadi rag tunic ni tadi 88 dan ni dah 100%. Okay, so settle bab seluar kan. Next kita nak buat, oh apa tu, could eat another bite. Tak apalah, okay kan, kat rumah tak gimana. Kita nak buat crude bow. Kita nak buat crude bow ini. So 8. Kita ada 3. Maknanya kita nak lagi 5. Kita nak cari lagi 5 kerbau. And, okay, next. Sekejap, upgrade. And, oh, jap. Rasa macam tadi ada benda baru kita boleh buat kan. Pusat sikit. Ni apa? Chopping block dengan tanning rack. Okay. Ni apa benda ya? Chopping block. Workbench improvement. Oh, okay. Dia ada star tu. Aku rasa ni dia naik level ni. So, workbench kita yang ni. And workbench kita yang ni. Yang basic ni. Dia boleh tambah lah level dia. Kalau kita tambah. Workbench. Mana tadi? Crafting. Ni. Chopping block. 1. Nak kena ada apa tu? Wood 10. Flint 10. Workbench 1. Okay, ni boleh buat ni. Dengan workbench improvement tanning rack. Oh, wood 10, flint 15, leather scrap 20. Apa dia, apa ni nama, apa nama dia, kulit, kulit, ha, kulit apa, kulit rusa 5. Kita ada berapa ni? Oh, 5 ada. Oh, tapi itulah nak kena cari ni kerbau ni punya scrap, leather scrap dia tak cukup banyak kan. Yang ni kita ada apa? Kita ada campfire, kita buat wood stack. Okay. Berapa? Wood 50. Okay. Stone pile 50. Coal pile 50. Ni apa ni? Rakit. Rakit rough. Rakit. Untuk apa? Tak tahu. Habis kan? Biar lu. Building. Building sama semua. Tak ada berubah. Furniture. Oh, kita ada apa ni? Deer rug. Apa apa kita? Carpet lah, carpet. Carpet. Carpet rusa. Dengan sign. Okay. Gunakan wood dengan coal. Okay.
ada satu benda lupa nak buat. Korang ingat tak apa dia? Tahu korang pun tak ingat juga kan. Kita tak claim lagi bed ni. Kita tak tidur lagi. Kan tadi burung tu cakap, dia kata kalau dah ada ni spawn point set, okay, barulah kita dapat Layla's bed. Katil Layla. Okay, tidur. Good morning. Okay, good morning. Aduh. Day 4, hari keempat. Nice. Okay, so kita boleh simpan lah benda yang kita tak guna. Setakat ni aku rasa seats, beach seats ni tak guna. Lepas tu birch seats ni setakat tak guna. And kita nak tanam pun kita tak ada benda lagi kita nak tanam. Lepas tu kepala rusa ni pun aku rasa macam setakat ni buat semak je. So kita simpan dalam tu. Feather pun sama kan? Tak nampak function. Coal pun sama. Kalau nak buat sign je tadi, tapi kita tak buat sign ni. Yang lain ni tak apa, sebab kita nak pergi buru dia orang ni. Yang ni pun sama. Apa nama-nama dandelion ni kan? Lepas tu makanan-makanan dengan batu ni tak apalah, kita biarlah sini. Kan? Adalah space dia nak buat ni. So makanan susun sini. Okay. Ngantuk, lapar. Okay, kita nak buat apa tu tadi? Sebelum kita pergi cari kerbau tu, kita buat ni dulu. Chopping block. Jap. Kita keluar rumah dulu. So kita buat apa tadi? Chopping block. Ha ni. Okay, buat kat luar. Nice. Kan? Tu jap. Sajalah kita nak buat macam orang kata apa? Macam rumah. Ada kayu ni. Kat tepi ni. Kan. Okay. So kat situ 50 kayu. Nanti nak cari kayu, dah pecahkan je benda. Apa ni, pecahkan je benda lah. Dapatlah 50 kayu. Adalah kononnya macam design sikit lah. Cik ada chopping block kat sini, ada menatang ni kat sini kan. Macam tu lah. Okay, apa function ni chopping block ni? Syak sikit. So mesti dia dah ada apa-apa kan, nak upgrade kan. Haa tu, new station level, level 2. Wow, dapat apa ni? Boleh dapat buat ni lah. Leather tunic dengan leather pants. Ada leather helmet. Mantap. Okay, tapi nak kena pakai kulit. Nak kena banyak pakai kulit lah. Kulit rusa. Yang ni pun tadi tak settle lagi. Aduh mak ai. Sebab kita nak buat apa tadi lah. Bow, nak buat bow. Okay, nak buat bow. Kita buat bow dulu. Tak apa, kita selesai satu-satu. Kita pergi buat bow dulu. Jom. Apa dah? Mana? Spear. Jom kita pergi memburu. Pergi memburu, buru. Sambil tu kalau ada jumpa ni, ai tak kena pula. Jadi kita cari makanan kan. Memburu di pagi hari dengan seluar baru. Oi. Tu bunyi rusa tu. Bunyi rusa. Tu rusa. Okay, nyorok. Sekejap. Bila lah kalau kat depan ni kan kita buat kan. Try. Tak kena. Aduh.
Okay, tak apa. Jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak. Alamak, dia lari. Alamak. Dah lah, over confident lagi. Haa, tu dia. Di sini kau. Okay. Empat.